It's in the game. Hi, everyone. Welcome to John Madden Football. First down. Set. Hut. Hook. He'll remember that number. Interception. First down. Set, hut.
Set, put. First down. Set, put. Set. Boom. Hook. Set. Hut. Set, put, touchdown. Set, put, it's good. First down. Set. Blue. 44. Set. Hut. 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 Set. Hut. First down. Set. Set. Put. Interception. First down. Set. Hut. Set. Hut. Bumble.
down. Set. Hut. First down. Set. Hut. Set. Wow. Amazing. First down. Set. Hook. Set. Hut. Hut. Set. Hut. Touchdown. First down. Set. Red. Hut. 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 Set. Red. Set. Hut. Hut. Set. Blue. Hut. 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 First down. Set. First down. Set. Hut. Wow. First down. Set. Set. Hut. First down. Set. Touchdown.
set. It's good. Amazing. First down. Set. Set. 44. Set. Hut. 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 Set. Hut. Boom. First down. Set. Hut. Hut. Set. Hut. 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 Set. Hut. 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 Set. Hut. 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 That is big time football. First down. First down. Set. Set. First down. Set. Hut. Football. Set. First down. Set. Hut. Hut.
Set. Put. First down. Set. Set. Blue. 37. Blue. 44. Set. 22. Hut. 37. Set. 44. Red. 37. Red. 44. Hut. Hook. Set, 37, blue, 22, set, 44, blue, hut, first down. Set. Hut, hut. Hook. Quarterback can't hold the ball that long. Set. Red. Hut. Set. Set. Hut. That one didn't surprise anyone. Set. Set. 22. First down. Set. Boom. Set. Hut.
37. Blue. Blue. 37. Hut. 22. Blue. 22. Hut. First down. Set. Hut. Set. Set. 37. You don't want to take too many of those. Set. Hut. Hey, heck of a play. First down. First down. Set. Hut. Hut. Whoa. Set. Blue. Hut. Touchdown. Set. Hut. That's good. First down. Set. Wow. First down. Set. Red. 44. Hut. Red. 37. Hut. Hut. Set. Hut. Interception. First down. Set. Hut.
Set. Red. Hut. No. Set. Hut. It's good. Boom! First down! Set! Set! Interception! First down. Set. Hut. Quarterback can't hold the ball that long. Set. Hut. 44. Hut. Set. Set. Hut. First down. Set. Set. Hut. 22. Hut. Set. Hut. Interception. Hut. First down. Set. Set. 37. Hut. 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 Wow. Amazing. First down. Set. Hut. Hut. Set. Set. Hut. First down. Set. Hut.
Set! Set! Hut! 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 Set! Hut! Hut! Set! Hut! Hut! Interception! First down! Set! Hut! Set! Hut! Amazing! First down. Set. Blue. 22. Red. Hut. Interception. Thanks for playing. This is John Madden saying goodbye for EA Sports.